Okey eh. Budak ni tengah nak test. Ni power ni, motor ni motor power ni. Oh, saya pun boleh tahan juga besar eh. Tiga tayar. Dua di belakang, depan satu. Power eh motor ni. Jadi kita test, Ini tempat letak telefon. Mana tak? Nak letak telefon. Okey. Buka movie, tengok. Sambil apa? Sambil tengok. YouTube tengok. Memang ketongging lah. Sekejap lagi. Okey, bawa. Bawa ibu, laju ni boy. Okey, abang nak jaga depan, abang pipi jaga belakang. Wah, set stretching lagi eh. Spot bike. Oh, kena naik dua orang lah sebab dia terlalu power. Baby naik cepat. Toleh. Cepat, baby, cepat. Dia terlalu laju. Lepas tu jalan licin. Dia stretching. Okey, baby. Baby duduk belakang. Cepat, baby. Hello. Okey. Depan. Kecoh lah bapa ni. Licin juga ada lantai licin. Okey. Boom. Jalan, go it. Reverse. Boom. Go. Go. Depan. Okay. Bye. Apa? Ya ke?